Hello, hai. Hello, hai. Apa khabar warga YouTube? Terima kasih kerana tonton channel saya, HD Black. Okay, kali ini aku rasa ini first video yang aku review berkenaan dengan aku nak korang tonton satu video ni. Video ini video Jita Solo yang dibawa oleh GG ESP. ESP ni adalah satu band Sukom orang asli, Sukom Jahud yang berasal daripada Temerloh Pahang. Mereka tinggal di Paya Mengkuang, Temerloh Pahang. Okey, salah seorang pemain dalam ahli muzik dalam ESB ni iaitu Gigi, seorang pemain gitar utama, ada buat solo yang menarik lah dalam YouTube ni. Dah menerima tontonan lebih 4,500 orang. Channel Gigi ESB. Tak ramai orang asli yang ada channel YouTube, dan juga saya salah seorang, dan juga maksudnya belum masuk lagi lah GG ESB ni dalam apa ni channel, bukan dalam channel, tak masuk lagi GG ESB ni dalam kita punya grup WhatsApp YouTuber OA. Ok, nak korang dengar, saya nak kongsikan apa ni Jita Solo yang dibawa oleh GG ESB. Ada 19 buah lagu yang diorang, yang si Gigi ni cover. Kebanyakannya lagu dangdut rock dan satu lagu Thailand, lagu Thai dia kata. Tajuk video ni ialah dangdut rock, goyang hentam 19 dangdut satu Thai. Jom kita layan. Satu, dua, tiga. Thank you.
Daripada GGESB. Okeylah, pada korang yang nak subscribe channel beliau di YouTube boleh. Channel beliau di YouTube ialah GGESB. Kalau nak type tu dekat YouTube boleh type JIJIE jarak ESB huruf besar. GGESB. Beliau ni merupakan pemain gitar utama kumpulan ESB band ataupun ESB band. Berasal daripada Kampung Payung Kuang, Temerloh, Pahang. Berbakat besar, masih muda dan punya skill yang bagus. Baguslah Gigi buat koleksi video cover solo macam ni. Sebab apa ni, kalau boleh nak apa ni, tunjukkan bakat ya, untuk rakan-rakan kita yang ada bakat dalam permainan gitar ni. Tunjuklah ya, terutama kepada masyarakat orang asli. Tunjukkan bakat anda. Tak semestinya dekat radio, contohnya radio Asia FM ada kan. Kita ada radio Asia FM, radio khas untuk orang asli. Dalam platform lain sekarang, sesiapa boleh tunjukkan bakat. Di YouTube paling bagus, kita boleh buat video, kita buat cover cover main gitar ke, tak kisahlah alat muzik lain. Alat muzik tradisional pun cantik kan. Buat cover sesuatu yang unik, mesti ramai orang tengok. Tahniah Gigi, terbaik. Macam mana korang layan tak? Kepada rakan-rakan kita yang nak follow Gigi ESB di IG boleh cari Gigi Satriani, dan juga di YouTube Gigi ESB. Jangan lupa subscribe channel beliau. Saya ada letak link di bawah description. Jadi korang boleh tekan link tu dan subscribe channel beliau. Okey, sampai di sini saja kali ini. Aku punya apa ni, video mengenai dengan reaction ataupun review ataupun reaction lah daripada permainan gitar Gigi ESB yang dah pun mendapat hit apa ni, tontonan yang banyak juga ya, 4,700. Bukan senang nak dapat tontonan di YouTube ya saudara. Terbaik Gigi. Jumpa lagi, jangan lupa subscribe channel HT Black RV, dan juga kalau sudi ya, like dan juga share juga. Jumpa lagi, bye.